Sikit lagi 1,000 ni guys. Sikitnya lagi. Officially. Orang tak tahu kerja. Okay, sikit lagi je. Sikit lagi je. 99999. Lucky number 9. Sikit lagi. Almost 3 tahun. Sikit lagi guys. 99999. This is rare. Cepat-cepat tukar. Dapat tukar. Kadang-kadang sekarang kan, kadang-kadang cuma tak tunggu raja je meter dia kan. So guys, any moment any moment tau. Let's go juga dah ni. Tunggu sikit lagi. Dalam 9999. Satu lagi kita jejak 100,000. Kalau orang happy apa, Independence Day pula kan? Happy Independence Day macam ke 66. So right now kita go countdown yang ke 1,000. Tak nak gerak-gerak meter ni. Dia cuba tak sungguh, racu je lah. Mana dia? 9999 guys. Cepat. Tak nak kuku ni. Lagi 1 kilometer macam dah 1 kilometer ni. Cakap dia balik kosong kan? Balik kosong. Reset dia kosong. Alhamdulillah reset balik kosong. Kepulian nombor kan. Okay, itu dia 100,000 guys. 100,000. Believe it or not, so dia dah 100,000. How cool is that? Okay. Anyway, stay safe. Itu dia guys. Dah sampai merata dah. Okay guys, see you around. Bye bye.